ಹಾಟ್ ಸರ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಚಲ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ 2 ಮಿನಿಟ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ Last 1 minute. Again. Left. Again. Stop. Down. 5%. Munduk chudra. Come left. Down. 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 Back step down. Stop. Speed. Speed. Come on, reverse. Stop. Punch. Good. Speed. Speed. Down. Jump. Last 30 seconds. Stop setting up. Speed. Vera. Speed. Come on. Last 20 seconds. Speed. Stop. Again touch and back. Last 10 seconds.